Ok, Assalamualaikum semua. Apa khabar hari ni? Ok, hari ni Cikgu Liza nak ajar berkenaan dengan uh, berkenaan dengan tajuk operasi bergabung. Ok, ok, semua sudah ready untuk operasi bergabung. Ok, tajuk operasi bergabung ni uh, boleh pelajar-pelajar dari tahun 4 hingga tahun 6 ha, boleh ikuti. Jadi kita mai kita tengok sama-sama ha, tentang operasi bergabung. Okey. Kita akan terus belajar tentang tajuk operasi bergabung. Apa yang perlu pelajar-pelajar tahu, cikgu Liza nak bagi tahu tentang operasi bergabung adalah kita kena hafal satu formula atau akronim nama yang lebih mudah kita ingat adalah okey asasnya kuda batu okey apa maksud kuda batu ta? Okay, ku da batu tani, ringkasan untuk bagi ku adalah kurungan. Da, da tu adalah darab. Ba tu adalah bahagi. To tu adalah tolak. Dan ta adalah tambah. Kadang-kadang okay, pelajar takut takut pelajar lupa. Ya, okay, Cik Guliza bagi senang nak ingat. Ingat macam ni. Kuda batuk tak? Ha, okay. Kuda batuk ke tak? Okey, jadi kuda batu tak. Dalam kumpulan, ya, dalam kumpulan terletak sini ada tiga kumpulan yang kita perhatikan. Kumpulan satu adalah yang paling tinggi iaitu kurungan. Okey, kurungan bermaksud walaupun dia berada di tengah, di depan atau di belakang, kurungan perlu dibuat dahulu. Okey, seterusnya bagi operasi darab dan bahagi, ya, dua dalam satu kumpulan, ...ibaratnya seperti adik-beradik. Maka sekiranya operasi itu adalah darab... ...maka kita selesaikan darab dulu. Lepas tu baru bahagi. Sama juga jika soalan itu adalah bermula dengan bahagi... ...kemudian mendarab. Kita boleh buat bahagi dulu atau darab bahagi. Dan seterusnya yang ketiga adalah tolak dan tambah. Satu kumpulan juga. Okay. Tolak dan tambah pun adik-beradik. Jika operasi adalah tolak dahulu, maka kita selesaikan tolak dahulu. Dan jika adalah tambah dahulu, maka tambah barulah kita tolak. Ha, tapi dalam kumpulan yang bertiga ni, yang paling power adalah kurungan. Okay. Yang kedua adalah darab dan bahagi. Dan seterusnya tolak dan tambah. Cikgu Liza letakkan dalam piramid. Okay. Piramid di mana kurungan. Jika perhatikan di sini, kurungan ada sebelah atas sekali. Okey, nampak cikgu Liza letak anak panah ni. Okey, kurungan berada di tingkat atas. Di tingkat atas, maksudnya dia lah paling power. Jika dia yang berlaku dahulu dalam soalan, maka selesaikan kurungan dahulu. Okey, untuk darat dan bahagi berada di tingkat yang kedua. Manakala tolak dan tambah berada di tingkat yang, ke, yang paling bawah. Jadi yang paling lambat sekali lah. Jadi, seandainya soalan tu adalah darab bertemu dengan tolak, yang mana kita akan buat dahulu? Kita akan buat darab dulu. Sama juga jika berjumpa soalan adalah darab bertemu dengan tambah. Kita akan lakukan darab dahulu. Okey, walaupun dia berada di depan atau di belakang. Begitu juga operasi bahagi. Sekiranya operasi bahagi berjumpa dengan tolak, maka kita akan darab kita akan bahagi dahulu baru tolak jika bahagi berjumpa dengan tambah walau di depan walau di belakang bahagi kita selesaikan dahulu lepas tu baru tambah okey jadi kita teruskan lagi okey cuba lihat contoh ini okey apakah jawapannya okey jika pelajar tahu apa jawapannya 2 ditambah dengan dua didarab dengan 2. Apakah jawapannya? Cikgu Beliza bagi masa berfikir. Apakah jawapannya? Adakah jawapannya begini? 2 tambah 2 darab 2 jadi 8. 2 tambah 2 4 darab 2 jadi 8. Atau adakah jawapannya ini? 2 tambah 2 darab 2 sama dengan 6. Yang mana satu betul? Bagaimana kita nak tahu yang mana satu yang betul? Okey. Okey, untuk kita ketahui bagaimana yang betul, okey. Kita ingat balik pada formula tadi. Formula tadi yang Cikgu Liza terangkan di peringkat awal iaitu ku da batu ta. Jadi, bila kita jumpa tambah dengan darab, yang mana yang perlu kita selesaikan dahulu? Tentulah kita akan selesaikan darab dahulu. Jadi, kita tengok di sini, yang tulisan warna pink ni, kita kurungkan dia. Bermaksud, 2 perlu didarat dulu dengan 2. Kemudian, baru ditambah dengan 2. Jadi, jawapan yang betul adalah 6. Okey. Okey, harap murid faham. Seterusnya, kita tengok pula soalan. Okey, contoh jika berjumpa soalan begini. 25. Tambah dengan empat. Darab dengan lima. Mana kita buat dahulu? Okey, yang mana nak buat dahulu? Okey, tentu kita akan ambil darab dahulu. Empat akan darab dengan lima. Jadi dua puluh. Selepas tu, baru kita tambah dengan dua puluh lima. Ambil dua puluh, tambah dua puluh lima. Maka jawapan jadi empat puluh lima. Faham ya pelajar? Okey. Seandainya soalan melibatkan wang. Okey. Selalu berjumpa dengan soalan macam ni. Ya, Pelajar-pelajar dia keliru. Keliru kenapa? Kerana bila memahatikan unit RM. Okey. Ada unit yang uh, nilai yang nampak seolah-olah kecil. Tapi sebenarnya nilai itu besar. Okey. Contoh di sini. RM50. Okey. RM50 tolak dengan RM2.35 tambah dengan RM2. Adakah kita ingin menambah dahulu? Jika kita tambah dahulu, kemudian kita ambil 50, kita tolak, jawapan yang jadi berbeza. Okey? Jadi cari yang betul bagaimana? Kita kena tolak dahulu. Jadi, kita akan tolak dahulu 50 tolak RM2.35. Bila tu dapat jawapan RM47.65. Kemudian kita buat apa? Baru kita tambahkan 2. RM2 mesti letakkan di tempat betul kedudukannya RM2 di bawah 7. Okey. Ha, kemudian baru kita dapat jawapan akhir. RM49.65. Okey. Okey, seterusnya Okey, kita teruskan lagi dengan soalan seterusnya. Cuba yang ini pula. Berapakah jawapan dia? 650 tolak dengan 35 bahagi dengan 7. Yang mana akan kita lakukan dahulu? Okey, Cikgu Liza bagi masa. Mana kita buat dahulu? Adakah kita nak tolak 650 dengan 35? Ataupun kita nak bahagi dulu 35 dengan 7. Okey. Berbalik peraturan tadi. Kuda batuta bermaksud kurungan, darab, bahagi. So ada bahagi. Jadi kita akan bahagikan dahulu. Cara paling mudah. Kita buat kurungan. Kita kurungkan dia dulu. Supaya kita tahu yang ini yang perlu kita selesaikan dahulu. Jadi kita buat bahagi. 35 di dalam bahagi 7 di luar. Okey. Kemudian kita akan dapat jawapan 5. 37 35 bahagi dengan 7 dapat jawapannya adalah 5. Adakah sudah selesai? Belum. Okey. Jika belum, apa yang perlu kita buat seterusnya? Adakah kita nak ambil 5 ni di atas? Tidak. Kita akan bawa dulu soalan yang ke depan tadi yang 650 di atas. Barulah dia akan tolak dengan 5 yang hasil bahagi tadi. Okey. Bila kita dapat jawapan. Okey, kita nak tolak kosong, nak tolak 5 tak boleh. Pinjam 1. Tulis jelas-jelas. Nombor 4 di atas. Eh, jangan tulis tepi sengit kiri kanan. Ha, nanti kita ter, tersilap pandang. Okey, pinjam satu dari lima tinggal empat. Maka bawa satu sebelah sifar jadi sepuluh. Satu yang dipinjam tadi jadi sepuluh. Tolak dengan lima jadi lima. Maka empat turun bawah dan enam turun bawah. Jawapan jadi enam ratus empat puluh lima. Boleh? Okey. Okey, Cikgu kena teruskan lagi. Jika jumpa soalan macam ni pula, bagaimana? Okey. Okey, 835 tambah 4 bahagi 8. Mana kita nak buat dahulu? Okey. Yang mana kita nak buat dahulu? Pasti kita akan buat bahagi. Okey, bahagi mengikut peraturan tadi. Tapi adakah kita nak buat 8 bahagi 4 atau 4 bahagi 8? Mana satu yang betul? Okey, pelajar kena ingat ya, untuk makluman, pelajar kena ingat yang mana yang bahagi yang mana. Tidak kira nombor tu besar atau kecil, tapi kita kena perhatikan apa yang bahagi apa. Okey. Soalan ni pernah cikgu Liza beri pada ramai pelajar tapi hasilnya pelajar akan buat 8 bahagi 4 bila pelajar menjawab 8 bahagi 4 jadi 2, maka dia tambah balik 835 dengan 2, dia dapat jawapan 837. Adakah itu benar? Salah. Okey, kerana kita tidak ikut peraturan kuda batu ta tadi. Jadi sebenarnya bagaimana? Okey, cara yang betul ialah 4 yang bahagi 8, bukan 8 yang di dalam. Okey, kita kurung dulu. 4 bahagi 8 bukan 8 bahagi 4. Jadi cara yang betul adalah 4 di dalam 8 di luar. Okey, 4 di dalam 8 di luar. Tapi bila kita nak bagi dengan 8, kita nampak dia besar, 4 tu kecil, wujudkan titik perpuluhan. Bila kita wujudkan titik perpuluhan, kita akan nampak 4 perpuluhan sifar bahagi 8, kemudian sifar Turun balik sifar. Tolak balik. Ada baki lagi empat. Turunkan sifar. Jadi empat puluh. Bila jadi empat puluh, sekarang lapan didarab dengan lima. Dapat empat puluh. Maka selesai hasil bahagi kita. Dapat sifar perpuluhan lima. Bagaimana untuk kita tambahkan balik dengan lapan ratus tiga puluh lima. Jadi, 835 tadi kita letak di atas. Kenapa kita letak perpuluhan sifar? Kerana tadi hasil bahagi ada perpuluhan. Jadi bila setiap nombor bulat yang tidak ada perpuluhan, sebenarnya boleh wujudkan perpuluhan dengan meletakkan titik, meletakkan titik perpuluhan dan masukkan sifar. Okey, mengikut uh, berapa banyak sifar yang kita nak mengikut soalan seterusnya. Jadi sekarang ada satu nombor selepas titik perpuluhan, kita masukkan satu sifar. Jika dua, kita masukkan dua sifar. So sekarang kita teruskan lagi, kita bawa turun sifar perpuluhan lima, betul-betul berada di titik yang lurus sama. Kemudian kita tambah. Perhatikan operasi betul-betul, jangan tersilap. Dan kita tambah balik, maka nombor lain turunkan. Jadi jawapan adalah 835.5. Okey, faham? Okey. Jadi untuk hari ini operasi bergabung simple je. Paling mudah. Ingat apa cikgu Liza pesan tadi? Kuda batu tak? Kuda batuk tak? Okey. So, sekian terima kasih. Selamat belajar. Selamat mengingat, selamat mencuba daripada cikgu Liza. Jika orang boleh kita pun mesti boleh. Yakin pada diri. Bye. Assalamualaikum.